Dop. Dop. Okey, bahan. Tunjuk bahan kat cikgu. Apa? Kok kuat tak dengar? Ni apa? Tepung. Tepung. Okey je. Sekarang nah, nah, air. Nah, ambil minyak. Warna merah. Okey, mula-mula masuk apa? Sekarang tu. Masuk tepung. Okey, masuk. Tapi ada air. Oh, tak apa, masuk je. Minyak sebab minyak. Kena warna merah. Mana ni? Kacau, kacau. Kacau. Apa tu, Mama? Ikan. Ikan, bukan dinosaur.
Ikan dinosaur. Tapi ikan dinosaur. Ikan dinosaur. Warna apa tu? Warna merah. Warna merah. Seronok hari ni. Seronok tak? Ya, seronok. Betul. Baik. Betul.